Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan tengok all the reaction yang carbonyl compound boleh buat. Ada banyak. Nak tahu lebih lanjut, stay tune. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan tengok segala reaction yang mana carbonyl compound boleh buat. So dia akan jadi reaction episod yang agak panjang sikit daripada biasa. Jangan risau, kita tengok dulu objektif kita. Okay, so disebabkan organik compound karbonyl ni je reaktif, dia boleh react dengan macam-macam benda. Okay, ni adalah semua objektif yang kita nak buat dalam episod kali ni. So kita terus pada the first part. Okay, so kita punya carbonyl compound, what we have to know is dia ada beberapa reaction dia boleh buat, iaitu dia boleh buat nucleophilic addition, dia boleh buat condensation reaction, boleh reduction dan juga boleh oxidation. Okay, so kita tengok dulu the first one, nucleophilic addition. Kita tahu bahawa sebab oksigen tu lebih elektronegatif daripada carbon, so menyebabkan bonding tu jadi polar. So this carbon dia is susceptible untuk kena attack dengan nucleophile. Nucleophile boleh datang attack dia. So dia punya reaction mechanism lebih kurang macam ni lah. So apa yang menyebabkan nucleophile datang attack, dia tolak elektron yang atas, so menyebabkan O tu jadi negatif. So bila kita letak acid dalam keadaan berasid, O tu akan ambil H. Okay, so ini adalah nucleophilic addition reaction. So, macam-macam nucleophile kita boleh buat dekat sini. Yang pertama, kalau kita nak react dia, kita boleh react dengan HCN, sodium bisulfite, H2O, alcohol, and also buat reduction, Grignard reagent. So, akan ada permulangan lagi dekat sini. Okay, so kalau kita nak addition HCN, so HCN ni masalahnya, dia tidak dijual dalam botol HCN. Okay, dan HCN ni perlu disediakan secara in situ. In situ bermaksud disediakan indirectly. Kita campur dua benda, hasillah HCN. So biasanya apa kita buat, kita ambil kita punya potassium cyanide ataupun sodium cyanide, kita campur dengan kita punya H2SO4. So daripada sini kita akan dapat kita punya produk cyanohydrin. So general reaction ni adalah, okay, carbonyl compound tu react dengan NaCN, ada H2SO4. So CN masuk di bawah, H2O, OH akan di atas. Okay, itu adalah general reaction ni. Produk yang dihasilkan nama dia adalah cyanohydrin. So ini contoh dia. So kalau kita guna propanone, okay, kita react dengan NaCN, H2SO4, inilah hasil dia. So CN akan masuk di bawah, tolak elektron yang atas. So ni jadi O negatif, O tu akan ambil H+. Okay, itu adalah general reaction dia. Okay, so next one adalah reaction dengan NaSO. Okay, sodium bisulfite. Okay, so dia akan menghasilkan bisulfate salt. So apa kita buat adalah basically kita akan react dia dengan NaHSO3. So dia akan jadi bisulfate salt macam ni. Okay, so yang SO3 ni adalah SO3 2- H+, Na+. So SO3 2- masuk, bawa Na untuk komplement, H+ ni naik di atas. Okay, so ini adalah cara kita tulis equation dia. So ini adalah contoh. Okay, kalau kita guna etanol, okay, hasil dia bisulfate salt kita. Okay, so next adalah addition of H2O. So H2O ni kita akan tambah dalam keadaan berasid. So general reaction dia macam ni. So hasil dia kita akan hasilkan diol. Okay, diol. Maksudnya OH dan OH. So OH di atas, OH di bawah. So ini adalah dia punya equation dia. So contoh reaction dia macam ni. Ini kita guna, what is this? This is 2-butanone. Okay, very good. So kita react dia dengan H2O tambah H+. Kita akan hasilkan kitanya jam diol, germanium diol. Kalau kita tambah alkohol, alkohol ni kalau kita tambah satu saja, dia akan hasilkan hemiacetal. Aldehyde hasilkan acetal. Okey. Hemiacetal maksud satu saja. Tapi kalau ketone pula, kita akan menghasilkan hemiketal. Okey. So sama juga reagen dia. KOR yang masuk. Dalam keadaan berasid dan kita ada extra alkohol dalam tu,
Hemiacetal akan further react dengan alkohol untuk menghasilkan asetal. Kalau ketal akan menghasilkan ketal. Okey, ini adalah hemiketal. Okey, so kena beza antara dua tu. Next adalah addition of Grignard reagent. Yang ini kan saya macam malas nak discuss sebab dah discuss sebelum ni. But what you have to know is kita punya Grignard reagent tu, dia carbon tu negatif. So carbon tu is actually our nucleophile. So dia akan attack, boleh hasilkan, kalau metanal akan menghasilkan kita punya primary alcohol. Contoh, okey, kalau kata kita guna aldehyde yang lain selain metanal, kita akan hasilkan secondary alcohol. So ini actually pengulangan lah daripada episod yang sebelum ni. Okey, dan kalau kata kita guna ketone, kita akan hasilkan tertiary alcohol. So semua reaction ni boleh dibuat dengan kita punya Grignard reagent. Contoh macam ni lah, kita hasilkan kita punya tertiary alcohol. So kita boleh summarize kalau metanal primary, ada aldehyde secondary, ketone tertiary. So ini adalah general yang anda perlu tahu. Right. So next one adalah reduction of carbonyl. Carbonyl ni adalah C double bond O. Dia boleh reduce, dia boleh oxidize, dia boleh reduce. Kalau kita disebabkan dia hasil dari oxidation, dia boleh undergo reduction. So reducing agent yang kita guna ada 3 jenis. Yang pertama ada lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. Bila ada perkataan followed by ni, dia mestilah stepwise, step 1, 2. Yang kedua adalah sodium borohydride in methanol. Yang ketiga adalah catalytic hydrogenation, iaitu H2 in the presence of PD, PT atau Ni. Ini pun kita pernah jumpa sebelum ni. Okay, so kita tengok the first one. Kalau aldehyde, kalau kita reduce, sebab aldehyde ni dia hasilkan daripada primary alcohol. Kalau kita reduce, kita akan dapat balik primary alcohol. Okay, so kalau ketone dihasilkan dari secondary alcohol, reduce akan dapat balik secondary alcohol. So dia lawan balik lah sebenarnya. Okay, dia pulangkan balik hidrogen. Ini adalah contoh kita. So ini adalah butanal. Okay, tambah H2PT akan menghasilkan 1-butanol. Okay, kalau ini adalah 2-pentanone akan menghasilkan 2-pentanol. Okay, so ingat lithium aluminium hydride ni dia stepwise. Okay, step by step. Okay, so ini map of oxidation kita. So kalau kita modify sikit di sini, kita buat aldehyde kalau reduce jadi primary alcohol, ketone kalau reduce jadi secondary alcohol. So ini sangat penting ya. Right. Next type of reaction yang dia boleh buat adalah condensation reaction. Condensation reaction is basically kita guna ammonia derivative. Okay, bermaksud kalau ammonia adalah NH3, okay, NH3, tapi ammonia derivative is kita tukar mana-mana hidrogen tu dengan benda lain. So Y lah. So boleh jadi primary amine, boleh jadi hydroxyamine, boleh jadi hydrazine. Okay, pun boleh juga. Contoh macam ni. So ammonia ni apa dia akan buat? Dia akan hasilkan satu compound, nama dia adalah imine. Okay, C double bond O N. C double bond O carbonyl, tapi C double bond N is imine. Okay, apa yang kita buat? Kita buang H2O. So contohnya macam ni. Okay, apa yang kita akan buat adalah kita akan buang O ni. Okay, okay, dia akan hasilkan carbinoamine dulu, dan kita akan eliminate tu H2O tu, menyebabkan double bond terus jadi antara dua orang ni. Right, so ini hasilkan imine, tapi you tak perlu show di carbinolamine lah. Okay, so apa kita akan buat? Biasanya kita akan tulis macam ni. Okay, aldehyde atau ketone tambah dengan ni, ini akan dibuang. Okay, dalam keadaan beresid akan hasilkan kita punya ammonia derivative, imine, sorry. Okay, so contoh ini adalah kita punya benzaldehyde. So kita akan buang O ni. Okay, O ni kita akan buang, tambah NH3. So NH3 adalah NH.
So dia akan buang O dan juga H2O kan. So dia akan buang 2 hidrogen. 1, 2. So automatically dia akan jadi macam tu. Kalau ini tambah, okey, dia adalah macam N H H CH3. Dia mesti buang O dan juga 2 H. Dalam keadaan berasid, dia akan menghasilkan macam tu. Okey, so dia akan hasilkan ini kita. Contoh yang lain, kita react dengan ini adalah hydrazine. So ini ini adalah hydrazine. Kalau ini saja adalah hydrazine, tapi one of the hydrogen diganti dengan phenyl nitro. So dia adalah 2,4-dinitro phenyl hydrazine. So ini kita akan tengok kemudian dalam episod yang akan datang, Brady's reagent. Apa yang berlaku adalah kita akan buang O ni dan kita akan buang 2 hidrogen. So dia terus sambung. Tak kisahlah apa kat belakang ni. Yang belakang ni mengarut besar mana sekalipun, ignore it. Kita akan buang H2O. Just you copy balik saja. So nampak yang belakang ni saya cuma salin balik. Kalau tengok yang sebelum tadi kita guna metil, sebelum tu kita guna H. Kita boleh buat macam-macam dekat situ. Kita buang water. So ini adalah hydrazone produk kita. So hasil dia adalah orange precipitate. Next one adalah oxidation. Hanya aldehyde saja boleh dioxidize. Kalau sebelum ni kita nak oxidize, kita mesti buang H kan. Aldehyde ada H kat situ. So kita boleh buang H tu. Tapi mesti guna strong oxidizing agent. Kalau ketone tiada H, so tak boleh oxidize. So apa yang berlaku kat situ adalah kita boleh oxidize jadi carboxylic acid dengan menggunakan hot acidified potassium permanganate ataupun sodium dichromate ataupun chromic acid. Aldehyde akan jadi carboxylic acid. So kalau kita tengok pada oxidation yang lain, ini contoh yang lain, propanal akan jadi propanoic acid. So this is our map of oxidation. So kita boleh tambah lagi satu di sini, dia boleh jadi carboxylic acid. Map of oxidation ni adalah kita punya guidance di sini. I really hope you try to understand every single things. There are a lot of reaction in this video. Take your time, try to master it one by one. With that, I really hope you try to understand it. Thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.